Bertemu kembali. Seorang bayi lelaki berusia 1 tahun 6 bulan cedera parah di kedua-dua kakinya akibat digigit anjing di Taman Kesang Damai Jasin dalam kejadian kira-kira jam 6 petang Sabtu. Muhammad Aiman Syah Iskandar Saiful bukan saja digigit, malah diheret anjing yang dibela jirannya hampir 20 meter dari pagar rumahnya sehingga ke teping padang bola. Jiran mangsa Ayuna Ahmad berkata ketika kejadian dia sedang menyapu di rumah dan melihat anjing itu masih dipegang oleh tuannya, tetapi selepas masuk semula ke dalam rumah, dia mendengar dua kanak-kanak menjerit memanggil pemilik haiwan itu. Saya petang tu dalam pukul 6.10 tu saya keluar nyapu. Lepas tu saya nampak angka tu keluarkan anjing daripada sangkar turun ke tebing tu. Lepas tu dia duduk sebelah sana tapi anjing tu dia pegang. Dia pegang tali anjing. Habis sekejap lagi tu saya pun ni nampak budak perempuan dia orang jerit-jerit kan. Dia tiap angka. Lepas tu saya cakap, kenapa budak ni menjerit? Lepas tu saya cakap lah dia, kenapa dia kata. Lepas tu budak ni tak dengar. Saya cakap ni dia tak dengar. Dia tu jerit panggil uncle tu. Banyak kali dia panggil. Lepas tu saya pun cakap apa hal. Lepas tu saya turun sikit kat bawah kaki lima tu saya tengok nampak ekor anjing kan. Lepas ni, lepas tu saya ni jaga anak yang dua ni, saya pun bawa masuk dalam kunci kanggit. Lepas tu saya turun sikit kat kaki lima tu. Kejap lagi tu jiran yang sebelah tu, dia dah set enjin kereta nak balik rumah mak dia. Dia pun tak senang hati, dia pun jengah sikit, dia turun ke arah tebing kat longkang tu. Sekali tengok budak tu, dia dah cengkam ni, anjing tu dah seret. Dia turun. Ayuna bersama jirannya segera ke Hospital Jasin dan dia turut melahirkan kekecewaan apabila pemilik anjing terbabit seolah-olah membiarkan kejadian berkenaan kerana tidak bertindak segera menyelamatkan Aiman. Sementara itu, bapa mangsa Saiful Garib berkata dia tekad hendak mengambil tindakan undang-undang kepada pemilik anjing itu selepas melihat keadaan anaknya yang cedera parah. Ada di atas, ada di atas tamam, tapi buat masa ini saya masih panas lagi lah. Report semua dah buat dengan majlis, semua saya dah buat. Katalah ada nak buat tindakan mahkamah. InsyaAllah untuk tindakan susulan. Macam penduduk kat sini memang dah banyak sebab dah 3 kali kan. So memang penduduk kat sini memang dah buat aduan banyak kali kan? Memang dah buat aduan banyak kali. Tapi tindakan tu ada. Cuma dia bagi peringatan kepada tuan punya lah. Untuk dia bagi apa macam amaran supaya supaya jaga dia punya anjing tu. Semasa kejadian, dia bersama isteri Farilah Zainal sedang berniaga di Taman Maju dan anak bongsu dari 5 adik-beradik itu dijaga anak keduanya dan bergegas ke Hospital Jasin selepas dimaklumkan Ayuna. Bagaimanapun, Aiman dikejarkan ke Hospital Melaka dan menerima beberapa jahitan. Memang keadaan dia bila tidur pun memang tersentak-sentak lah sebab dia budak kecil kan. Kalau saya cakap kan saya memang tak boleh. Tengok keadaan dia pun saya memang sedih lah. Lagi nak raya. Macam-macam dugaan dia dapat. Anak dah ada seorang jantan lelaki. So, doktor dah jahit? Doktor kata ada operasi lagi? Ni doktor akan cuci lagi. Lepas tu bagi ubat lah. Lagi sebab apa dah 2 hari. Dia kata lagi 3 hari dia akan bagi ubat antibiotik lah. Sampai mantai lah. Air mantai petang atau malam baru saya boleh balik lah. Bagaimanapun, Farilah melahirkan kekecewaan apabila diberitahu jiran anjing itu dikeluarkan dari sangkar kerana hendak kencing sebelum dilepaskan.